Pada zaman kegemilangan Johor, ia juga terkenal sebagai pusat pengajian ilmu agama Islam dan pusat pesuratan Melayu. Pada zaman ini lahir tokoh pesuratan seperti Tun Sri Lanang yang telah berjaya menyusun karya agung Melayu bertajuk Sejarah Melayu pada tahun 1612. Pada abad ini juga lahir sebuah lagi karya agung iaitu Hikayat Hang Tua dalam konteks agama dan bahasa pula lahirnya tokoh seperti Raja Haji Ahmad dan Raja Ali Haji pada abad ke-18 pada masa ini semua hasil tulisan mereka bertulis tangan dalam ejaan jawi setelah kedatangan barat hasil tulisan ini telah diterbitkan dengan kaedah cap batu atau cetak Sultan dan pembesar berganding bahu menjalankan tanggungjawab memajukan Johor. Sepanjang pemerintahan sembilan orang Sultan, Johor mempunyai beberapa orang bendahara dan pembesar yang berwibawa seperti Bendahara Paduka Tuan, Bendahara Seri Maharaja Johor Tun Isak Misai, Bendahara Tun Seri Lanang atau Tun Muhammad, Datuk Seri Nara Diraja Tun Hamzah dan Laksmana Tun Abdul Jamil. Sistem pemerintahan dan pentadbiran yang sistematik. Perdagangan yang terkawal dengan sistem urus niaga dan penggunaan batu wang serta penyebaran ilmu pengetahuan meletakkan Johor di mercu kejayaan. Jika tidak menyaingi zaman keagungan Melaka, Johor berada pada tahap setaraf dengan kemajuan Melaka banyak tinggalan sejarah yang dapat dilihat dan dikecapi hingga ke hari ini kegemilangan yang dikecapi tidak dapat bertahan lama pelbagai faktor utama yang mendorong kepada kejatuhan kerajaan Melayu Johor antaranya perkembangan kuasa barat di kepulauan Melayu dan peperangan dengan kerajaan Melayu Jambi telah memusnahkan sistem politik dan perdagangan Masalah dalaman seperti perang saudara, perebutan kuasa melalui campur tangan anak Raja Bugis lima bersaudara dan hasad dengki sesama sendiri juga menyumbang kepada keruntuhan ini. Ayuhan Manda Datuk Bendahara, apa bicara kita berkenaan dengan orang-orang Belanda? Mereka suka berkelahi dengan orang-orang Bugis dan ada di Jawa dan menghalang kita berdagang dengan orang Inggeris. Ampun tuanku Sembah pati harap diampun. Benarlah seperti kata orang tua-tua kita dulu. Ibarat Belanda di Britania. Sememangnya mereka tidak pernah mengenang budi. Kita ajak mereka berdagang sejak di batu Sawar lagi. Tapi tidak dikenangnya. Lepas itu, kita bersama-sama dengannya berperang bagi menghalau Portugis di Melaka. Tidak diingatnya. Kini kita berbaik dengan Bugis. Mahu dimusuhinya. Pada pendapat batik tuanku, kita perlulah berhati-hati dengan pihak Belanda ini. Sebagaimana yang kita lakukan terhadap Portugis dahulu. Ampun. Apa maksud Datuk Bendahara? Ampun tuan tu. Pada pendapat patik, kita teruskan saja hubungan dagang dengan mereka. Jika mereka berperang dengan orang Bugis, kita memihak kepada orang Bugis tuan tu. Ampun tuan. Datuk-datuk sekalian yang hadir, Apakah ada persembahan kabar berita yang hendak disampaikan kepada beta? Ampun tuanku sembah patik harap diampun. Patik mendapat berita bahawa kerajaan Jambi sedang berbaik-baik dengan orang Belanda. Nampaknya mereka mahu menderhaka dan terus menderhaka tuanku. Berani Jambi nak menconteng arang ke muka beta? Kerajaan Jambi merupakan salah sebuah daripada wilayah Johor. Oleh kerana Jambi mempunyai hasil bumi yang banyak dan kedudukan yang strategik, membolehkannya menyaingi kerajaan Johor dalam perdagangan. Kekuatan yang ada serta hubungan yang baik dengan Belanda telah membolehkan Jambi menyerang Johor. Pusat pemerintahan Johor di Batu Sawah berjaya dimusnahkan. Sultan dan pembesar melarikan diri ke Pahang. Johor menjadi lemah apabila diserang sekali lagi. Serangan kali ini menyebabkan sistem pemerintahan dan perdagangan Johor menjadi kucar kaca. Ketika inilah muncul seorang pembesar yang berjaya menyelamatkan maruah Johor. Beliau ialah Laksmana Tun Abdul Jamil yang dapat mengalahkan Jambi. Walaupun Johor dapat dipulihkan semula, namun peranan Laksmana yang terlalu berkuasa telah menimbulkan perbalahan sesama pembesar. Almarhum mangkat di Julang tidak meninggalkan waris. Kerabat terdekat juga tidak berkelayakan dan tidak direstui oleh para pembesar yang banyak berurusan dengan pentadbiran Datuk Bendahara Paduka Tuan Tun Abdul Jalil. Bendahara Paduka Tuan dilantik menjadi Sultan. Baginda memakai gelaran Sultan Abdul Jalil Riayat Shah dan melantik adiknya Tun Mahmud menjadi Yam Tuan Muda. Sepanjang 19 tahun pemerintahannya, Baginda berkerajaan di Pancur dan juga di Riau. Oleh kerana terdapat dua pusat pemerintahan dan yang tuan muda pula amat berkuasa, maka berlakulah penyelewengan kuasa. Pada tahun 1718, muncul pula Raja Kecil dari Minangkabau yang menentang kerajaan Johor atas nama putera kepada almarhum mangkat dijulang. Terdapat juga pembesar orang laut dan orang Melayu Johor memberikan sokongan dan kesetiaan kepada raja kecil. Dalam peperangan tersebut, angkatan raja kecil berjaya membunuh Yamtuan Muda dan menawan sultan. Sultan diberikan pengampunan dan dilantik semula ke jawatan lamanya, bendahara. Raja kecil ditabal menjadi sultan dan menggunakan gelaran Sultan Abdul Jalil Rahmat Shah. Sementara itu, ahli waris bendahara yang menjadi raja meminta pertolongan anak raja Bugis. Hubungan baik antara Sultan Abdul Jalil Rahmat Shah dengan bendahara tidak berpanjangan. Krisis bermula akibat sultan yang pada mulanya bertunang dengan Tengku Tengah telah berkenan pula dengan Tengku Pongsu anak kepada datuk pendahara tengku tengah dan raja sulaiman yang kecewa dengan peristiwa tersebut telah membuat perhubungan dengan anak raja bugis lima bersaudara iaitu daing Perani daing berewa daing menambun daing celak dan daing kemasi yang pada masa itu sedang membuat lawatan ke johor mereka diminta membantu bagi menebus kembali maruah keluarga yang dicemar oleh Raja Kecil Persetujuan telah dicapai Dengan janji perkahwinan Antara Tengku Tengah dengan Daeng Perani Dan jawatan Yam Tuan Muda Untuk anak Raja Bugis Serta keturunannya Apabila berjaya Menyingkirkan Raja Kecil Ketidaktentraman di istana Dirasai rakyat jelata Yang mula sangsi dengan siapa Sebenarnya Raja Kecil Rakyat Johor terbahagi dua iaitu yang setia dengan bekas sultan dan keluarganya dan yang kekal mengikut raja kecil. Oleh itu, sengketa dan huru-hara mudah berlaku. Keadaan ini telah memudahkan perancangan dan persiapan antara keluarga bekas sultan dengan anak Raja Bugis, lima bersaudara. Perang tercetus apabila Tengku Tengah menculik Tengku Bongsu dari Istana Raja Kecil dan membawa balik ke Istana Bendahara. Serangan daripada Raja Kecil telah memaksa Datuk Bendahara dan keluarga melarikan diri ke Pahang. Semasa di Pahang, Datuk Bendahara dibunuh oleh nak serkam yang dihantar oleh Raja Kecil. Ketika menjadi tawanan di Riau, Raja Sulaiman menghubungi anak Raja Bugis bagi meminta bantuan. Raja Sulaiman berjaya mengalahkan Raja Kecil. Raja Kecil yang tewas meminta perdamaian dengan menyerahkan semua alat kebesaran kerajaan Melayu Johor yang menjadi lambang pemerintahan. Dengan adanya alat-alat kebesaran itu, maka anak Raja Bugis dengan para pembesar yang ada di Riau telah melantik Raja Sulaiman menjadi Sultan dengan gelaran Sultan Sulaiman Badrul Alam Shah Ibni Almarhum Sultan Abdul Jalil bagi memerintah Johor, Riau, Lingga, Pahang dan jajahan takluknya. Anak Raja Bugis Daing Merewah Dilantik menjadi Yamtuan Muda dan Daing Perani dikahwinkan dengan Tengku Tengah. Pada masa yang sama diadakan juga upacara perkahwinan beramai-ramai antara kerabat anak raja Bugis dengan kaum keluarga Sultan Sulaiman bagi mengeratkan lagi hubungan persahabatan Melayu Bugis. Hubungan persahabatan ini tidak kekal lama. Krisis bermula apabila ada pihak yang sedar kuasanya kian terhakis dan di satu pihak pula berusaha untuk mendapatkan kuasa. Keadaan menjadi ketara apabila timbul perlantikan pemerintah baru. Kerabat Melayu mula tersentak apabila Yamtuan Muda dari Kerabat Bugis mempertahankan haknya dalam penentuan perlantikan bakal Sultan. Dengan ini Sultan yang dilantik mempunyai hubungan dengan Kerabat Bugis kemuncak krisis berlaku apabila pembesar Melayu meminta bantuan Belanda bagi mengekang dan menghalau kerabat Bugis dari Johor Riau. Kerajaan Melayu Johor mula berpecah. Kerabat Bugis keluar dari lingkungan pemerintahan hanya sementara waktu sahaja. Mereka datang semula dengan lebih berkuasa lagi. Bendahara Johor yang mula bertapak di Pahang kemudiannya menubuhkan kerajaan Melayu Pahang Baru. Temenggong Johor bertapak di Pulau Bulang dan menguasai Singapura yang akhirnya mengasaskan kerajaan Melayu Johor Moden. Sultan kekal berkuasa di Riau yang dikuasai oleh orang-orang Bugis. Perpecahan ini berlaku dengan lebih serius apabila bertapaknya syarikat Hindia Timur Belanda dan Inggeris di Kepulauan Melayu. Syarikat Hindia Timur Belanda dan Inggeris terpaksa berhadapan dengan kuasa Bugis. Bagi syarikat Hindia Timur Belanda dan Inggeris, Bugis dianggap pesaing dan musuh. Dengan ini, sebahagian daripada Johor Riau telah terlibat. Kesan Perang Bugis Belanda yang berlaku berulang kali telah mewujudkan pembahagian wilayah Melayu antara kuasa Belanda di selatan dan British di utara tanah semenanjung Melayu Johor Riau berpecah dua Bendahara Wan Mutahir pernah berkata Pemecahan wilayah ini ibarat memisahkan adik beradik dalam satu keluarga